Premier Sarawak megak nerima pembebasan dari ACWA Power. Tuai Pegawai Operasi Petroleum Sarawak Berhad Petros Dr. Jem Fu Maya Dirandau marah ke ACWA Power, Siti Company Pemeranak Pukuk ke Bisi Upis di Arab Saudi, tipsi ati dekat Meranak ke Pukuk berindustri Ammonia Gadung di Sarawak. Koya Randau bekal perkaranya sudah diatur dengan Premier Sarawak, Sarawak Energy Berhad SEB, Petros, Upis Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC serta agensi berkawal ke Bukai. Yeah, we just concluded a very interesting discussion with ACWA, which is a Saudi-based investment company looking to invest potential green ammonia hydrogen in Sarawak State. We had a good discussion with the Premier, state agencies, as well as SEB, Petros and SEDC. So we look forward to ongoing discussion to see whether or not investments into Sarawak can be made feasible. Thank you. Yeah. Datuk Patingi Abang Zuhari Mainyak belak nerima pembebasan dari Huawei.